Sarukus. Kak JB kan? Ah, JB. Kau tengok ni JB. Tepi pantai. Pantai. Dia tepi pantai kan? Dia Sarukus tu tetap resort. 4 jam kan? Jadi check. Yep, lebih kurang 4 jam. So, ni confirm ah? Confirm. Alright. Takut hati kan dah. Ni terkesa. Yo, pergi sana pasal emergency ke apa? Sebab kawan ai dia sudah mau balik. Balik Dubai. Okay. Lah. Yelah, yelah. Only live once. Let's go. Saru kos JB kita. So, you memang selalu obsession ke? Saya second time pergi. Oh, okay, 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 okay. Alright. Mas, you orang sini? Ah, saya duduk Putrajaya. So, nanti balik lah. Ah, kena balik lah, that's why. Balik, balik. So, you stay sana lah? Of course lah, asyik. Ah, mana tahu kau you nak punya, you just touch and then going back ke apa ke kan? Oh, you stay sana, okay lah. Tak apa lah, I balik terus lah. Tak payah. Ah.
kan? Pause, saya tunggu kejap. Berapa ringgit pun pasti tak. Yalah, tengah kedai air pun boleh. You imagine, kita dah sudah sampai dekat location. Bos, kejap ah. I punya rumah ni tingkat 2 ni saja. Tingkat ni dah. I pergi nanti ambil. Ya, I kejap naik. Kejap dah. Ini I punya rumah ni. Dia saya tunjuk. Celaka betul kan. Sudah naik ah. You tunggu tak ada. You call 20 minit tak angkat. Memang I cakap sudah kena tipu lah. You akan frust lah. Ayo, ini orang pun ada. Kena tipu, kena passenger lari. Yang under apps Grab memang I pernah kena. 3-4 kali juga. Alamak. Ya, betul lah, I tak tipu you. Memang, tapi dekat Grab kita boleh claim. Maksudnya driver boleh claim dekat Grab. Grab akan bayar pampasan lah. Dengan jumlah amount yang biasanya tak bayar tu. Tapi you mesti frust je lah waktu you kena tipu kan. Ya, kadang-kadang fair. Yang paling tinggi yang kena tipu itu hari 100 lebih. Itu Genting trip. Lepas tu itu RM60. Daripada Genting bawa balik KL, wang sudah kalah judi. Banyaklah kalau cerita, banyaklah isu. Setelah berapa jam? 4 jam. Hampir 4 jam kita sudah menghampiri sampai ke Desa Ru. Tadi ambil video dekat Desa Ru. Bukan selalu dapat datang sini lah. Saya pun tak expect you punya booking pergi Desa Ru. Ya. Gila ini malam banyak gila. Eh, pun terkejut. I check balik. Dia ni sebab I tengah nak drop passenger. Tiba-tiba you call. Cakap dia ni mana apa pergi mana ni kan. Tiba nak ni. Tapi lepas you terputus tadi kan sebab you call I angkat tak dengar kan. I check, ini pergi Melaka. Tapi apa sah soalan dia tanya pergi Desa Ru? Tak boleh. Tak boleh bu- pergi yeah, Desa. Ya, yeah, sebab tak dia ada, out range. Personal deal lah. Ya. Yeah. Oh, you memang pilih Desa Ru memang tak ada dalam... Tak ada. Oh. Terkejut cakap. Terlalu jauh. Iyalah, betul. Dia punya range tu terlalu jauh. Melaka boleh lagi. Desa. Tak, cakap terkejut juga. Cakap, biar betul ni kan. Dia serius ke main-main ni. Yalah, serius main-main. Budak ni. So, malam ni sampai ke Desa Ru. Wah, lah weh. Gila lah. Gila lah ini malam. Ni saja. Ni nampak. Desa Ru Coast, dalam ni dia ada Westin dah selai. I'm so happy. So happy ya. Inilah dia Desa Ru. Desa Ru Coast. You macam happy pula. Jauh tau. Hello.
The Westin. You see the Westin? Betul kan? Okay, right. Dah sampai lah kita kat sini. Satu perjalanan yang jauh tau. Ui. Welcome to heaven. Siapa lah bos? I just jalan. Are you serious? Jalan pergi lobby. Drag you depan ni lah. Sini okay? Boleh, thank you. Apa-apa nanti soon next. Careful lah. Alright, thank you. Thank you, I WhatsApp you. Okay, apa-apa boleh WhatsApp. Eh, barang tak tinggal? Tak, boleh. Tak ada. Sudah. Okay, bye-bye. Apa? Westin, guys. Westin. Sikit out, guys. Kita nak gerak balik. Jauh perjalanan kita ni. Settle. Payment pun dah settle awal lah. Ciao cincau. Ciao cincau. Ciao cincau. Nak balik ke rumah 4 jam lagi guys. 4 jam lagi guys. Okeylah, ciao cincau guys. Check it out. Masyu. Perjalanan yang tak disangka-sangka sampai ke sini. Ini nak sampai sana pukul 5. Ada yang tertidur ni. Dia pula transfer duit dalam account. Duit dalam wallet pun dah tinggal berapa sen ni ada. Nak isi minyak lagi. Isi tol tak cukup lagi. Oh, nak ayah Pak Karim. Okay lah guys, kita nak tukar perjalanan balik ke Putrajaya guys. Putrajaya guys. 8 jam punya kerja, 700.5. Lebih kurang lah, 700.5. Okay lah guys, check it out guys. Mantap, jangan gezil. Akhirnya sampai juga kita kat sini Dengkil. Bawa balik sampai daripada Desaru Johor lah guys. Okay guys, RM1. Kita balik rumah Putrajaya guys. Letih. Hai guys, kita dah sampai nak balik lah guys. Tertidur-tidur dekat highway guys. Kau bayangkan lah perjalanan 4 jam rajak sampai berapa jam perjalanan balik. Pergi tu okey lah 4 jam. Lebih kurang 4 jam lah berhenti isi minyak apa semua. Daripada estetika dekat depan apa The Miles tu kan. Dekat situ. Pergi ke Desaru Coast dekat The Westin Hotel guys. Di Johor Bahru. Wow. Rezeki yang tak disangka-sangka. Okey, tapi balik tu letih kan. Letih Pak Karim. Serius, letih Pak Karim siap tidur dua kali tidur dekat-dekat lepas dekat-dekat exit Senai. Kat situ tidur dulu. Dapatlah 1 jam, 2 jam tertidur. Wah, lama. Sepatut jangka pukul 5 5.30 tentu sampai ke Putrajaya. Tapi dah tertidur 2 jam. Pukul 4.30 baru gerak. 4:15 macam tu gerak daripada situ. Balik pula pergi ke arah Putrajaya lah guys. Sampai kat mana tadi dah? Dekat Muar ke? Dekat Entian Rehat. Entian Rehat, sorry. Entian Rehat Pagoh tu.
Abang Grab tidur lagi lah. Tak larat mata, mata dah terpejam kan. Tidur dulu. Gitulah guys. So cost dia, cost lebih kurang cost ya, cost minyak lebih kurang RM60 pergi balik eh. Pergi balik guys. Tol total pagar kira dalam RM90 lah. Tol pergi balik RM90. So jadi hampir RM150 lah kos pergi dan balik. Okey, RM150 dengan jarak perjalanan lebih kurang hampir ke 800 km. Dalam ni dalam 700 760 770 km lebih kurang macam itulah. Okey. So dapat berapa? Dapat berapa? dapat best deal lah 750. 750 sepatut untuk 8 jam lah. Tapi sebab tertidur dia jadi lebih daripada 8 jam. Dia jadi lebih daripada 10 jam, lebih kurang 10 jam. 10 jam dapat 750 gross tolak minyak. Kos lebih kurang 150. So ada bersih lebih kurang 600. Okey kata okey guys. Ini je offline lah guys, je offline. Dapat emergency, dapat on the spot, terus kita pick up, kita hanjut. Okey, janji dia boleh bayar. Okey, dia bayar. Bayar macam mana? Dia bayar terus online guys. Bayar online. Apa tak jaya bayar online terus. Wah, cek-cek. Wah, ada. Maju. Boleh ke tak boleh itu pada anda sendirilah guys. Pakar itu nak kata apa lah. Kata tepul ada, tanya selera, rasa berbaloi jalan. Tak jalan, tak berbaloi, tak payah ambil. Okey. So kalau ada untung 600, kira okey tu. 8 jam, 10 jam punya kerja. Kan? Ada masyuk, boleh rehat lah ini hari. So abang saya sampai dekat Putrajaya dijangkakan dalam pukul 9. Lebih kurang pukul 9 pagi guys. So kita balik nak rehat, nak tidur. Lepas tu bukit petang ke malam ke, kita sambung kayu lah. Okay, so 750 offline semalam, kayu pagi kijap, lepas sambung petang kijap, ada 113 net earning. 113 campur dengan 750, kurang kira lah sendiri. Adalah kot dalam 800 lebih. Macam tu lah. Rezeki lah, rezeki malam tadi kan. Okey lah, itu saja daripada Grim. Kalau tanya Pak Grim, memang weh letih guys. Jalan jauh ni tak sama dengan short trip guys. Short trip ni kita boleh rehat, berhenti seokok ke apa. Okay. Memang beza dia jauh banyak lah. Okay, kalau long trip ni memang badan kau akan cepat flat tau. Badan akan cepat flat. Serius. So kalau letih tu memang kau rehat lah. Ayalah aku cakap banyak, kau tidur lah tepi highway, tepi arena, tu je lah. Ok guys, jalan pun tak apa-apa nak elok kat sini. Agak buat video macam tak bergegar je. Ok, to all my viewer, to all my subscriber, thanks for watching, thanks for subscribing guys. Ui, jangan gezel guys. Maju. Bye, check it out. Hai, nak register Grab? Part time ataupun full time nak dapat job macam ni? Macam ni? Macam ni? Atau macam ni? Nak dapat income harian macam ni? Macam ni? Atau ini mingguan macam ni? Macam ni pun ada? Nak register sebagai Grab driver ataupun Grab rider? Nak dapat job trip Grab car macam ni ataupun Grab Express begini? Hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke Abang Grabber. Abang Grabber ingat guys, jangan lupa. Jangan cancel ya.